Kumpulan Wang Simpanan Pekerja KWSP mencatat pendapatan pelaburan kasa RM39.31 bilion bagi 9 bulan berakhir 30 September 2022. Ia penurunan 18% atau RM8.71 bilion berbanding RM48 bilion yang dicatatkan tempoh sama tahun lalu. Ketua Pegawai Eksekutifnya, Datuk Sri Amir Hamzah Azizan berkata, susulan keadaan pasaran pelaburan ekuiti dan pendapatan tetap yang stabil, KWSP mencatatkan prestasi suku ketiga lebih baik daripada pendapatan pelaburan kasa suku sebelumnya sebanyak RM11.14 bilion. Jumlah pendapatan pelaburan kasa bagi suku ketiga berakhir 30 September 2022 berjumlah RM12.32 bilion. Jelasnya terdapat kebimbangan kadar faedah lebih tinggi akan mendorong kepada kemelesetan global ditambah dengan risiko geopolitik berterusan dan kenaikan kadar faedah oleh Rizab Persekutuan Amerika Syarikat.